Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. So dekat uh, lepas kita dah tengok lah ada uh, empat kingdom yang sedang cover iaitu empat kingdom ke? Yes, empat kingdom iaitu uh, kingdom bacteria, kingdom uh, archaea yang mana diorang tu adalah falls under two different domains which is domain bacteria and domain archaea dan juga kita dah tengok lah dua kingdom di dalam domain eukarya iaitu kingdom protista ataupun protok, Tista dan juga kingdom fungi which is my favourite. Okay, untuk yang uh, dua kingdom dua kingdom yang uh, sudah cover which is the protista dan uh, dia panggil, apa yang membezakan dia dengan domain bakteria dengan archaea adalah dia ada true nucleus. Okay, itu yang paling utamalah that's why dia panggil domain eukarya. So hari ni kita nak tengoklah minggu ni kita nak tengok dan sampai habis which is uh, kingdom yang juga ada true nucleus tapi so nak kita nak move lah daripada let's say ah uh, tak ada cell wall now kita dari kita nak tengok kingdom yang ada cell wall and I think basically yang more advanced lah which is the kingdom plantae apa yang membezakan dia dengan fungi apa yang membezakan dia dengan animal nanti kita akan discuss lah in in a more detail so in the kingdom plantae as the name suggests plantae maksudnya tu merujuk kepada plan lah tetapi awak kena faham eh plan yang di dalam dunia ini bukannya macam tu saja ada banyak plan so kita nak tengoklah lah um, what are the groups of the plant iaitu bryophytes Pteridophytes, gymnosperm and angiosperm di dalam grup ini akan ada phylum-phylum dia lah yang awak perlu tahu dan apakah ciri-ciri karakteristik -ciri yang unik uh, di bryophytes, pteridophytes, gymnosperm and angiosperm itu yang kita nak tahu. Okay, actually basically kalau awak nak tahu eh, bryophytes ni adalah yang paling lama di dunia ini. Okay, in term of tumbuhan yang paling lama which is yang lumut-lumut tu dia yang paling lama di dunia. Lepas tu barulah adanya kewujudan paku pakis which is the pteridophytes. Daripada teridofisis itu barulah adanya uh, gymnosperm which is pokok yang sedikit besar tapi dia tidak berbunga. Bukan tidak berbunga, uh, yeah, dia tidak berbunga dan barulah akan ada di tumbuhan berbunga iaitu angiosperms. In term of evolution what can we say angiosperm ini lagi awal lah, ah uh, no, lagi lewat sikit dia uh, muncul berbanding dengan the bryophyte, seriophyte and gymnosperms. If let's say lah contoh eh, yang ni sebenarnya adalah muncul 1 bilion tahun yang lepas Manakala angiosperm dia lagi awal sikit, uh, dia lagi lewat sikit daripada sebilion. bilion. Maksudnya maybe dalam 500 million years ago. Okay. In term of yang paling tua, this one lah baryophytes itu yang paling tua. You logik lah kalau awak tengok uh, dinosaur, sebelum ada dinosaur tu lumut dah ada. Tetapi sebelum, uh, bila dah ada dinosaur barulah ada dia pakis dan sebagainya. So ni yang kita nak tengok lah what are the characteristics of the plant So basically dah nama pun plant Memang awak boleh nampak plant, awak boleh pegang basically dia adalah multicellular eukaryotes Okay that's why dia adalah false under domain eukarya sebab dia ada this uh, true nucleus Dan plant ini apa yang membezakan dia dengan fungi Okay kalau fungi tadi adalah heterotrophic saprophytic in general Plan ini adalah autotroph. Bila kata autotroph means able to produce their own food. Kenapa? Because dia ada di photosynthetic pigments di dalam chloroplast dia, iaitu chlorophylls A, chlorophyll B, xanthophylls and carotenes. Ini adalah uh, photosynthetic pigments yang akan memerangkap cahaya dan menggunakan cahaya itu sebagai sumber tenaga untuk menghasilkan glukos lah. So kalau tak ada cahaya memang plant tidak akan able to carry out this what we call photosynthesis. But then kalau you tengok eh plant A ni, okay dia ada chlorophyll A and chlorophyll B. Dia lebih kurang siapa? Ada satu organism yang kita dah uh, kita dah cover last week yang mempunyai juga chlorophyll A and chlorophyll B. Dia adalah eukaryote tetapi dia adalah unicellular eukaryote Apa benda? Cuba ingat balik. Minggu lepas ada satu organism di dalam domain fungi ke domain protista ah sorry kinem fungi ke kena protista yang ada klorofil A klorofil B fungi dia boleh produce their own food ke so basically tidak so dia bukanlah fungi jadi dia ada dalam pro kinem protista kinem protista pula kan ada dua satu algae satu protozoa ada satu organism yang ada klorofil A dan klorofil B dekat adakah algae ke protozoa yang mana yang menghasilkan makanan sendiri Ah algae sebab protozoa ni adalah heterotrophic. Jadi, dalam algae ni pula ada ada dua pula jenis phylum. Satu adalah chlorophyta, satu adalah phaeophyta. Yang mana satu yang organism yang ada chlorophyll A and chlorophyll B. From the name you boleh nampak chlorophyta ini adalah uh, which is chlamydomonas itu dia merupakan satu uh, unicellular eukaryote yang juga mempunyai chlorophyll A and chlorophyll B. So you boleh nampak, eh, actually uh, dikatakan uh, Chlamydomonas ini, ini adalah uh, nenek moyang kepada kingdom plantae Daripada Chlamydomonas ni, somehow adanya plant Itu yang dikatakan lah, but if you want to believe, you believe Tak nak pun tak apa, but kita belajar saja. So Chlamydomonas ni dia ada this chlorophyll and chlorophyll B That's why Chlamydomonas, which is this chlorophyta ta Again ni, dia dikatakan memang uh, almost similar as plant lah Cuma apa yang membezakan, uh, this one adalah unicellular, this one multicellular, this one bergerak nanti dia tidak bergerak ini Okay. So um, kemudian uh, in term of cell walls, okay, kalau bacteria is made up of peptidoglycan and then the fungi is made up of chitin, dia punya cell walls. Untuk plante, dia punya cell wall is made up of cellulose. Cellulose ini adalah arrangement of what? Alpha ke beta glucose. Awak ingat balik dalam uh, chapter 1, sem 1 ni awak buat kajian. Awak tengok balik eh. Soalan dia boleh tanya. Okay, cellulose ni is made up of alpha ke ataupun beta glucose. Ah, nanti awak akan tengok. Dan awak kena faham cellulose ini disebabkan uh, dia, kenapa dia up made, made of cell wall. Kenapa, kena, kena, kerana dia disusun sangat-sangat lurus. Dan bila disusun sangat lurus, dia boleh membentuk satu lapisan yang sangat tebal. That's why uh, untuk plant, dia punya cell wall itu cellulose. Cell wall itu dia sangat-sangat teguh lah. Okay, awak tiup angin ke, dia tidak akan dan mudahnya rapuh. Kemudian in term of food storage definitely dia adalah starch. Okay, kalau fungi dia punya food storage adalah adakah starch? Tidak, dia adalah gly glycogen. That's why fungi kalau kita makan as I said, dia rasa macam meat like, you know, rasa macam daging. Sangat-sangat sedap. Ah, uh, that's why dia sebab apa kenapa dia punya food storage adalah ah uh, glycogen. Tetapi plant dia punya food storage adalah starch. That's why dia berkanji sikit. Nasi tu awak biar lama-lama awak rebus, awak atau uh, lama dia akan jadi kanji. So yang lembik tu itu adalah starch lah. Then formation of cell plate during satu kali cell division chapter 3 and then dia able to re reproduce sexually via double fertilization. Tengoklah kalau dia adalah angiosperm memang double fertilization. And then uh, and then dia juga boleh carry out asexually lah through apa? Contohnya adalah uh, adanya rhizo, rhizoid, rhizoid. Okey, yang ni you boleh tengoklah asexual plant reproduction. And then basically dia juga akan show alternation of generation. Maksudnya Uh, kejap dia jadi, jadi polen, kejap dia jadi buah, kejap dia jadi biji benih You know adanya perbezaan in term of uh, rupa lah Dan kalau dikatakan alternation of generation In general, dengan lebih uh, generalnya Dia dikatakan, uh, okay, plan ni Dia ada, uh, part of dia life tu dia adalah in multicellular haploid okay, Dia dalam bentuk multicellular haploid, tetapi Bila adanya fertilization, so now dia become diploid generation Okay. Dia, dia kejap jadi haploid, dia kejap diploid lah ikut dia. Tetapi dua-dua adalah uh, hidup lah. And then untuk haploid generation, kita ada satu nama. Dan nama pun haploid. So basically dia adalah haploid apa? Gamet yang haploid. Jadi the generation we call gametophyte. Okay. Gametophyte sebab dia menghasilkan gamet. Eh. So gametophyte generation that give rise to haploid male and haploid females by mitosis. Okay. Itu adalah haploid generation. Namanya gametophyte. Nanti kita akan tengok. And then, kalau dia dah gametophyte, okay, bila female and male fuse, dia akan form this diploid generation yang kita panggil sporophyte. Sebab dia yang menghasilkan spor lah. Okay, yang this one, sporophyte basically adalah 2N and then gametophyte ni adalah haploid N. Kita akan tengok lebih jelas bila kita tengok lumut nanti, the uh, bryophytes. And then, both gametophytes and sporophytes are different in morphology. Dan disebabkan dia berbeza in term of ploidy number, maka rupa dia, the morphology dia juga akan berbeza lah. Inilah dia rupanya lumut uh, eh. Kalau awak pergi dekat BT di bilik tutorial, awak pergi dekat bawah makmal ke apa. Basically dekat tepi longkang itu, itulah dia polycricum. Itulah dia bryophyte. Okay. Kalau awak ambil, you ampetik, you tengok this one. Yang warna hijau ini, ni adalah gametophyte generations. Kalau kita tengok gambar di sebelah ini, okay, yang warna hijau ini, itu bukan leaf ya. Okay. This one kita panggil, ini adalah gametophyte generation. Basically dia adalah haploid. Dan awak boleh tengok eh, dekat sini ada jantan ada betina sebenarnya. Sebab ada jantan ada betina. What happen is that bila adanya fertilisation, let's say lah. Yang sperm tadi berenang dekat, this adalah male. This one adalah female. Bila kata male and female, basically dia akan menghasilkan sperm. Sperm akan pergi dekat ovum, dekat uh, oocyte. So, bila sperm tu berenang dekat this female, apa yang berlaku adanya fertilisation dekat Adanya fertilization dekat at, at the tip of the female Adanya fertilization itu berlaku Okay this one adalah N lah Dan tambah pula dengan yang sperm tadi uh, Yang sperm ni adalah juga male What happen is that adanya fertilization Maka apa yang berlaku dekat atas sporophyte Dekat atas gametophyte ni Akan adanya a formation of what we call sporophyte generation Dekat sini ha, marulah akan ada tumbuh Satu uh, structure yang Hasilnya daripada fertilization Biar kata fertilization adanya a Restoration of ploidy number Maka this one adalah sporophyte generation Yang diploid Bawah ni awak boleh nampak This one adalah gametophyte Which is the haploid Dan kalau awak nak tengok juga Di gambar rajah di tepi ni Okay, this one Ini adalah the one yang uh, Attached dekat tanah Jadi awak boleh nampak Whatever is there yang absorb ni Okay, nutrient, water Siapa yang absorb gametophyte ke sporophyte generation gametophyte gametophyte inilah yang akan absorb water melalui diri dia dan dia jugalah yang akan actually pass the water and the nutrient kepada siapa kepada sporophytes. Awak boleh nampak eh ya, sebab sporophyte ini dia attach, dia basically attach dekat this uh, gametophyte generation dan awak nanti kita akan tengoklah untuk bryophytes ni untuk yang uh, untuk yang uh, lumut ni Sporophyte ini dia memang bergantung kepada gametophyte for nutrient and water lah. Sebab gametophyte ini yang attach dekat tanah, dia juga yang ada di macam akar, you know. So, ini sebab adalah sporophyte dependent generation. Tetapi, so, the keyword is that sporophyte and gametophyte sama ke rupa dia, cuba tengok. Berbeza. Eh? So, both gametophyte and sporophyte are very different in morphology ataupun structure. Inilah yang kita katakan alternation of generation. Okay, daripada spore adanya gametophyte. Kemudian gametophyte pula akan ada sperm and egg, sistem fertilization bentuk zygote embryo. So adanya different there are difference in uh, difference in generations that allow to the formation of the different organisms lah. Ini yang kita katakan alternation of generation. Awal-awal tadi adanya gametophyte yang tadi yang bawah tadi kan gametophyte ada pula jantan dan betina eh. Yang warna hijau ni ada jantan dan betina. Yang ni bukan satu jantina tidak. Ada jantan ada betina kemudian adanya fertilization. Lepas tu ada pula disformation formation of sporophyte. Dekat sporophyte ni hujung ni pula actually ada spore. Ada biji-biji. Spore ini akan disperse dia akan develop balik kepada gametophyte. So awak boleh nampaklah adanya perbezaan rupa in term of adanya generasi yang berbeza. Ini yang kita katakan alternation of generations lah. Bila dah hasilkan sperm and this one ovum adanya fertilization, adanya uh, zygote. Mitosis barulah membentuk balik sporophyte generation yang macam ni tadi kan. Yang bentuk uh, bebintal tadi tepi dekat hujung ni pula ada pula spore mother cell dalam ni pula eventually ada pula aa, dalam kantung tu ada spore spore ini akan disperse okey menghasilkan aa, yalah spore selepas tu dia akan develop into gametophyte so basically adanya difference in the generation that allows this plant untuk aa, reproduce lah dan juga hidup dan ini yang dikatakan uh, diploid sporophyte okey dekat yang tadi kita dah tengokkan gametophyte untuk sporophyte ni dekat hujung ni basically ada this what we call sporangium which is an organ multicellular organ yang produce spore okey dalam sporangium okey di dalam sporangium dalam kantung itu disemak adalah sporangium dalam sporangium itu akan ada di sporocyte okey sporocyte ini dia akan undergo mitosis banyak kali menghasilkan spores okey this one the whole structure kita panggil sporangium. Dalam ini adalah sporophyte, sporocyte. Dia akan menghasilkan ni sebab we call spore. Okay, uh, haploid spore. Bila kata mitosis and meiosis, daripada sporocyte ni 2N, now dia undergo meiosis menghasilkan spore iaitu yang haploid. Spore haploid ni dia akan disperse ke tanah. Bila dia disperse ke tanah, so dia akan grow kepada apa? Dia jadi spore, so dia akan become Sporogametophyte gametophyte lah. Sebab apa sporocyte, spore, spore ini dia adalah haploid. Bila dia become spore, dia disperse dekat tanah, dia akan develop organism yang gametophyte. Gametophyte ini adalah haploid lah. Okay, sama sebab dia asalnya daripada spore. Okay, dia akan grow into multicellular haploid gametophytes. Kemudian yang spore ni pula ada jantan, ada betina. If let's say this one adalah yang betina, this one adalah yang uh, definitely this one adalah yang betina sebab apa? Sebab uh, sebabkan sporophyte itu grow on it. Okey, fertilisation itu berlaku menghasilkan sporophyte. Kalau gametophyte itu ada sporophyte, maksudnya this one ada ovum lah. This one adalah yang betina lah. This one yang betina. Sebab apa betina yang betina yang ada egg? Egg tak bergerak ke mana-mana, sperm yang akan bergerak kepada egg lah. Okay. And then untuk gametophyte pula, you boleh nampak as I said, ada jantan, ada betina, dia lah yang akan menghasilkan gametes. Okay. Dan sekiranya dia tempat, sekiranya this one adalah yang betina, maka fertilization itu akan berlaku di sini. Men develop, um, sebelum membentuk sporophyte, dia akan develop dulu zygote kat sini. Barulah dia akan grow membentuk di sporophyte. Dekat dalam sporofit itu adanya sporangium. This one adalah sporangium. Dalam sporangium, dalam sporangium ada sporosite. Develop into, dia akan meiosis menghasilkan spor. Spor akan disperse develop balik gamet itu yang dikatakan uh, alternation of generation. Inilah dia alternation of generation. Secara mudahnya inilah gambarnya ada jantan ada betina dia the spore and then develop into this gametophyte yang jantan dan betina sekiranya betina dialah yang akan menerima sperm ya, eh. sperm yang akan berenang dekat dia and then dia akan fertilization itu berlaku developkan this what we call yang sporophyte dan yang betina itulah yang ada di sporophyte generation. Okay.